seorang lelaki berusia 27 tahun direman selama 4 hari bermula hari ini bagi membantu siasatan berhubung kejadian 6 kereta musnah dalam kebakaran berhampiran stesen LRT Taman Jaya semalam. Ketua Polis Daerah Pelayan Jaya, Asisten Komisioner Muhammad Zani Cik Din berkata pihaknya mendapatkan perintah remat itu pagi tadi bagi membolehkan polis menyiasat kejadian kebakaran kereta dipercayai berpunca akibat perbuatan khianat mengikut Seksyen 435 Kanun Keseksaan. Polis hari ini melaporkan seorang lelaki bertindak membaling molotov koktel ke arah kereta dinaiki bekas isteri bersama teman lelakinya sehingga mengakibatkan 6 kenderaan musnah terbakar dalam kejadian kira-kira jam 1 tengah hari itu. Bagaimanapun, wanita terlabit dan temannya berjaya menyelamatkan diri daripada kereta yang sedang terbakar itu. Suspek berjaya ditahan polis pada jam 11 malam semalam di sekitar lokasi kejadian dan polis turut merampas motosikal jenis Yamaha Ego yang dinaiki lelaki itu.